undang-undang, kita tiba pula ke rang undang-undang kanun tata cara jenayah pindaan 2015. Rang undang-undang ni kalau kita teliti secara spesifik melibatkan 20 pindaan terhadap akta ni, rang undang-undang baru ni, dan ianya perlu diselaraskan dengan dua rang undang-undang yang telah kita luluskan, iaitu POTA dan Akta Langkah-Langkah Khas Menentang Keganasan di Luar Negara 2015. Saya ingin menyentuh pertama sekali tentang pasal 10 yang menyelitkan seksyen baru, iaitu seksyen 399B, di mana ia memperuntukkan bahawa mana-mana keterangan atau laporan daripada seorang pakar berkenaan dengan aktiviti, struktur, amalan, upacara, tanda tangan, insignia, ciri-ciri atau apa-apa perkara lain yang berhubungan dengan sesuatu kumpulan jenayah terancang harus diterima sebagai keterangan, dan mahkamah boleh menganggap tertuduh itu sebagai seorang ahli kepada kumpulan jenayah terancang. Peruntukan sedemikian dan terutamanya fasal 2 yang merangkumi aspek yang luas lagi kurang spesifik berkemungkinan memberi kesempatan kepada penyalahgunaan kuasa pihak-pihak tertentu. Saya bagi sebagai contoh, Datuk Seri Speaker, topeng-topeng kalau digunakan di demonstrasi atau protes secara aman, saya tekankan secara aman, tapi boleh berkemungkinan dianggap sebagai berkaitan dengan aktiviti penganas. Walaupun itu adalah protes secara aman, kita nak bawa kritikan, bawa luahan secara aman supaya kerajaan boleh meneliti kesilapan ataupun kecuaian mereka, tetapi boleh dikaitkan dengan aktiviti keganasan dengan terbukanya seksyen baru kita 399 sub B. Seterusnya, saya ingin sentuh tentang seksyen pasal 11, seksyen 402B. Di bawah pindaan seksyen 402B pula, pihak pendakwaan tidak dikehendaki untuk mendapatkan izin daripada tertuduh sebelum memukulkan apa-apa pernyataan keterangan. Peruntukan ini bagi pendapat saya, Datuk Seri Speaker, boleh dikatakan menafikan hak asas tertuduh dan sama sekali tidak adil bagi pihaknya. Sebelum disabitkan kesalahan, seseorang harus dianggap tidak bersalah dan apa-apa pernyataan keterangan atau bukti yang bakal dibentangkan di mahkamah haruslah dimaklumkan kepada tertuduh bagi pengetahuannya. Ucung Bangun. Ya, silakan. Terima kasih, Datuk Speaker. Dapat saya tertarik dengan apa yang disebut oleh Kapal tadi. Kita lihat juga apa yang disebut tadi oleh Bukit Nugoh dan saya dengar Kapal. Di mana kita menyebut berkenaan dengan pindaan-pindaan ini, di mana kita lihat bahawa hak seseorang tertuduh itu seolah-olah diketepikan. Maknanya kita lihat sekarang seksyen yang dibaca oleh Kapal menunjukkan ataupun membawa satu undang-undang baru di mana konsen ataupun persetujuan daripada tertuduh tersebut itu tidak diperlukan, dan apa ni, statement ataupun dokumen daripada dia boleh dikemukakan. Itu satu. Tadi kita juga dengar bagaimana Datuk Speaker ada peruntukan yang membolehkan supaya saksi-saksi berikan keterangan tanpa identiti mereka itu ditunjukkan. Dan kita lihat kemudiannya kepada section 425A, ya, saya minta penjelasan ataupun pendapat daripada Kapal. Bukan saja Tuan Speaker, pengaku ataupun konsen daripada seseorang yang tertuduh tidak diperlukan untuk statement beliau dikemukakan. Bukan juga, bukan sekadar saksi boleh beri keterangan tanpa diketahui identiti mereka. Peruntukkan sini diberikan supaya perbicaraan boleh dijalankan tanpa seseorang tertuduh langsung. Then you can even proceed with the trial in his absence. So, apakah perlunya kita ada perbicaraan di mana seorang tertuduh itu tidak ada?
Memang boleh. Dan kita lihat bagaimana KAPA untuk juga mendapat pandangan dari KAPA. Satu peruntukan yang menyatakan bahawa court may continue with proceedings tapi tidak boleh mengeluarkan hukuman mati, death sentence, imprisonment for life or imprisonment for natural life. So ketiga-tiga ini tidak boleh. Boleh teruskan dengan perbicaraan tanpa ada tertuduh sana, statement boleh masuk, saksi pun tak payah ada identiti dan sebagainya. Tapi tidak boleh sentence of death, imprisonment for life dan sebagainya. Tapi apakah bezanya di antara pemenjaraan misalnya 18 tahun dan imprisonment for life? Kenapa ada perbezaan di situ? So saya tanya seperti mana saya sebut tadi Datuk Speaker, is a significant such important amendments, Datuk Speaker. Kita sebagai parlimen sini, kita datang sebagai yang berhormat, perlu kita kaji. Takkan kita bawa undang-undang sebegini yang mengkikiskan hak seseorang tertuduh to this extent, Tuan Speaker. And yet, ianya dibuat sekadar begitu saja. Tergesa-gesa tanpa diadakan satu perbincangan yang mendalam. It's not reasonable, Datuk Speaker. How are we to pass this kind of things? This kind of laws that completely negate the rights of an accused. Saya minta pandangan daripada KAPA. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Puchong. Dilema yang dialami oleh Yang Berhormat Puchong, Yang Berhormat Bukit Gelugur, saya menyelami, Datuk Speaker. Memang kepincangannya luar biasa, ternampak sangat. Saya kagum dengan kesopanan berucap Yang Mat Kapar. Jam 9 malam, Yang Mat. Saya memang anak yang sopan santun. Oh, ya. Kita bagus lah jentuh, Yang Mat. Mungkin tak ada Tanjung Karang rupanya. Saya sengaja diusik. Bila diusik, saya pun melompat tu je. Melompat tu pun penuh sopan, Datuk. Datuk Speaker, daripada apa Yang Berhormat Puchong terangkan tadi, saya ingin jelaskan sesuatu. Kita ada satu notion dalam undang-undang, proven innocent until proven guilty. Dengan wujudnya fasal ini, seolah-olah notion tu dah masuk dalam tong sampah, Datuk Speaker. Kita dah chopkan dia sebagai seorang penjenayah. Dan lepas tu kita just bawa dia dan atas dasar proses, kita proseskan je lah. Tak payah bukti, tak payah dia hadir, tak payah saksi diberi, you know. Nampak terlalu tidak adil, tidak munasabah. Dan saya terkejut macam mana kita boleh draft satu undang-undang sebegini. Ini bukan civil. Yang kita bicarakan hari ini adalah kena mengena dengan jenayah. Saya dengan nada ini memang saya terkejut. Bukan lakonan sekadar Yang Berhormat, saya tak nak namakanlah, dia memang pelakon pun. Tapi ini betul, saya khawatir penyalahgunaan. Ya, silakan. Ya, sahabat Tani. Terima kasih, Tuan Speaker. Saya nak tanya KAPA. Kita akan merasa lega kalau pemerintah yang ada akan berlaku adil. Tapi sebagai yang ketua kata, langit tak selalu cerah. Akan tiba masanya ada pemerintah yang lain. Dan pemerintah itu akan mengambil manfaat daripada loophole yang ada ini untuk berlaku zalim. Jadi kita takut bukan saja pemerintah, mungkin juga pemimpin-pemimpin dalam parti yang sama, dia jadi pemerintah. Maknanya kita memberikan ruang kepada siapa juga yang ada kuasa. Hari ini alhamdulillah saya tengok Timbalan Menteri pun ada PhD dalam law, he understand law. Tetapi akan ada masa orang yang akan mengambil kedudukan dia untuk just bulldoze and berbuat sesuatu yang di kita memberikan dia legitimasi oleh kerana undang-undang yang begitu relax nampaknya. Apa pendapat KAPA tentang ini? Saya amat setuju dengan Yang Berhormat Sungai Petani. Semalam pun kita dah tegur tentang bahagian sebegini. Hari ini angin di sebelah sana, besok angin mungkin di sebelah sini. Jangan ingat bila ada kuasa daripada rakyat, kita menindas balik rakyat dengan undang-undang sebegini rupa.
Rakyat sedang meneliti. Besok kalau ada seorang jadi mangsa akibat undang-undang ini, siapa nak jawab? Datuk Seri Speaker. Datuk Seri Speaker pun duduk sana meneliti. Saya tengok dia dah pusing kiri kanan tengok baca. Ya. Kerana ya. Datuk Seri Speaker pun sudah airan bahawa wujud kepincangan hilangnya hak seorang yang akan ditangkap. Muhammad macam ahli psikologis, boleh baca dalam fikiran saya Muhammad. Keberkesanan Datuk Speaker dah meneliti rang undang-undang ini cukup terbukti. Saya telah menarik perhatian, bukan sekadar menarik perhatian Datuk Speaker, tetapi meneliti fasal ini satu persatu. Sebab ini kita bukan buat untuk kita. Ini bukan sekadar rang undang-undang gaji kita. Ini rang undang-undang jenayah. Ya, gaji dah masuk lagi. Ada itu lain, itu kena mengena dengan kita. Maksud saya Datuk Speaker, itu kena mengena dengan kita. Tapi yang ini tidak. Yang kita akan gubal ni kena mengena dengan orang kat luar. Yang kena mengena dengan rakyat biasa. Rakyat yang miskin. Bila datang dengan fasal-fasal begini, kita tak ada kedudukan dah. Kita tak ada warna kulit, kita tak ada background apa-apa. Semuanya dah kena, dah terperangkap. Kalau satu penyalahgunaan, memang kita wajib jawab. Kalau selama bangunnya. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua, terima kasih ya Wak Kapal. Saya bila mendengar ucapan daripada Wak Kapal begitu syahdu dan begitu psikologi, sehingga saya terpaksa bangun untuk memberikan kesyahduan, melihatkan dari segi tata cara kanun jenayah dan akta kanun tata cara jenayah. Ya, kalau berucap begini sepanjang masa kerja speaker senang ya. Mungkin dah larut malam. Datuk Seri, saya nak tanya Datuk Seri ya, betul. Saya nak tanya kepada Wak Kapal. Kalau kita lihat dari segi kanun tata cara jenayah ini, ini merupakan antara elemen prosedural dalam sistem perundangan, yang mana dalam konteks prosedural ini sudah tentunya memerlukan hakim yang akan memberikan interpretasi dalam memberikan sesuatu keputusan. Adakah dengan apa yang dikatakan oleh Yang Mak Kapal ini menunjukkan bahawa bila undang-undang ini digerakkan nanti dengan prosedur, Yang Mak Kapal mengatakan bahawa hakim-hakim di Malaysia nanti tidak akan faham dari segi untuk menggerakkan keadilan dalam sistem perundangan. Terima kasih. Ya. Saya minta laluan. Saya nak just minta penjelasan berkenaan komen yang dinyatakan tadi berkenaan dengan undang-undang ini merupakan undang-undang prosedur ataupun tata cara. Walau bagaimanapun ianya bertajuk Criminal Procedure Code, tetapi di dalam peruntukan-peruntukannya kita sudah boleh baca ada banyak peruntukan yang mempunyai ciri-ciri mandatory yang menggunapakai kata-kata seperti shall dan bukannya may. Dan sekiranya perkataan seperti shall digunakan, itu menunjukkan prosedur yang perlu digunakan perlu tidak boleh dipersoalkan. Jadi contohnya, sekiranya laporan expert itu shall be received by the court, walaupun kandungan laporan itu langsung tidak boleh ataupun tidak reliable, apa mahkamah akan buat? Bukankah itu merupakan satu itu isu substantif? Dan sekiranya laporan itu menunjukkan bahawa tidak adalah tidak reliable tetapi mesti diterima oleh mahkamah, mahkamah mesti membuat keputusan berdasarkan an unreliable report. Jadi persoalan yang timbul, Tuan Speaker. Ya, pose that question tu apa? Ya, minta maaf. Yang timbul adalah adalah ini. Semestinya walaupun ini digubalkan sebagai prosedur,
ianya mempunyai efek terhadap kes-kes ataupun isu-isu substantif yang timbul. Apa pandangan? Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor dan Yang Berhormat Bukit Gelugur. Sebenarnya Yang Berhormat Bukit Gelugur telah menjawab Yang Berhormat Kuala Selangor lah. Tapi Yang Berhormat Kuala Selangor kena arif. Kita 20 fasal ni, bukan 1, 2, 20. Lepas tu kat sini kita sedang mengimbangi di antara mangsa nanti dengan hukuman dan proses di mahkamah. Kalau kita kata kita bagi ruang kepada mahkamah dan sebagainya, dia pun tertakluk kepada apa yang kita luluskan kat sini. Kalau kita tak berwaspada kat sini, besok di mahkamah pun dia tertakluk. Itu yang kerisauan kita. Saya masuk seterusnya kepada fasal 15, Datuk Seri Speaker, berkenaan dengan special power of investigation. Fasal ini memperuntukkan bahawa pendawa raya boleh memberi kuasa kepada mana-mana pegawai polis yang dinamakan melalui perintah secara bertulis untuk mengadakan siasatan terhadap kesalahan berhubung dengan kumpulan jenayah terancang sekiranya dia rasa berpuas hati dan ada keperluan bagi tujuan tersebut. Datuk Seri Speaker, sesungguhnya perkataan-perkataan seperti berpuas hati, satisfied dengan izin, dan ada keperluan, need dengan izin, adalah bergantung pada tafsiran pendawa raya. Maka subjektiviti dalam hal sedemikian sukar dipisahkan dan disingkirkan, malahan memberi ruang kepada penyalahan kuasa, guna kuasa. Dalam kata lain, Datuk Seri Speaker, berpuas hati, apa yang saya berpuas hati berbeza dengan Datuk Seri Speaker. Apa yang Datuk Seri Speaker puas hati berbeza dengan saya. Dalam kes jenayah sebegini, isu-isu yang kita kaitkan dengan prosedur jenayah, saya rasa penggunaan perkataan puas hati dan memberi subjektiviti yang sangat luas ni tidak patut digunakan. Sebab ini boleh membawa kepada penyalahgunaan kuasa. Dan kita memang arif ada beberapa situasi di mana penyalahan kuasa pernah berlaku. Maka subjektiviti sebegini, saya menuntut jaminan daripada Yang Berhormat Menteri Datuk Seri Speaker, apa yang dimaksudkan dengan keadaan dalam fasal sebentar tadi, Section 416 subsik. Seterusnya saya masuk ke fasal 14 berkenaan dengan Section penggantian Section 415, di mana dia menekankan dengan izin Datuk Seri Speaker, prosedur where property is perishable or of small value. Peruntukan fasal 14 ini bertujuan untuk membenarkan penjualan harta yang ditahan dengan perintah magistrat melalui lelongan awam tertakluk kepada prasyarat seperti yang dinyatakan dalam perangan 415 sub 1 A sub B sub C sub D. Yang menarik, Datuk Seri Speaker, persoalan saya adalah apakah jaminan ketulusan pihak polis dalam mengendalikan harta yang ditahan? Saya percaya, Datuk Seri Speaker, tetapi ada ruang untuk penyalahgunaan kuasa dan kita tidak boleh menafikan. Memberi ruang sekali lagi secara terbuka boleh memberi persepsi ataupun memberi ruang untuk penyalahgunaan kuasa. Datuk Seri Speaker, saya teruskan dengan fasal 17. Ya, Kuala Selangor. Saya nak terima kasih Datuk Seri Ketua. Terima kasih Yang Berhormat Kapal. Saya nak tanya Yang Berhormat Kapal dari segi lelongan awam ni. Biasanya dari segi substantifnya,
ya, bila sebut oleh awam ni sesuatu prosedur harus digerakkan dengan perintah mahkamah. So bila sebut tentang perintah mahkamah, bagaimana awak kapal boleh mengatakan bahawa boleh berlakunya sesuatu penyalahgunaan kuasa? So adakah awak kapal mengatakan bahawa hakim-hakim ni tidak menggunakan substantif untuk memberikan satu keputusan di atas apa nama sesuatu lemah awam? So saya nak tanya pandangan kapal, kerana awak kapal mesti praktis dari segi elemen ni. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor. Saya tidak mengatakan hakim akan bersifat sebegitu. Yang saya katakan adalah ketulusan pihak polis. Bila dia pergi buat tangkapan, apa-apa barang dia boleh ambil. Lepas itu, benda ini biasa berlaku, bukan baru hari ini. Memang dalam proses, memang sedang berlaku. Yang saya risau adalah ketulusan sekiranya berlaku. So yang kita menuntut adalah jaminan daripada Yang Berhormat Menteri untuk menerangkan nanti bahawa ketulusan ni boleh dijamin. Yang Berhormat boleh eh? Saya teruskan Yang Berhormat. Okay. Pasal 17 Seksyen pindaan kepada Seksyen 430 dengan izin Datuk Seri mengatakan bahawa dengan menggantikan perkataan any court dengan perkataan the minister, B dengan menggantikan perkataan such court dengan perkataan the minister, dan C dengan menggantikan perkataan not exceeding 100 ringgit dengan perkataan not less than 1000 ringgit and not more than 10,000 ringgit. Pindaan Seksyen 430 Datuk Seri Speaker memperuntukkan kuasa kepada menteri, bukan mahkamah, untuk memberi ganjaran kepada orang persendirian yang menunjukkan keberanian, kegigihan dan keupayaan luar biasa dalam penangkapan seseorang yang terlibat dalam kegiatan jenayah. Pindaan ini turut menaikkan ganjaran yang ditawarkan daripada jumlah tidak melebihi RM100 kepada jumlah yang tidak kurang daripada RM1,000 dan tidak lebih daripada RM10,000. Ada dua persoalan yang berkaitan dengan fasal ini, Datuk Seri Speaker. Apakah rasional mengalihkan kuasa mahkamah dalam hal pemberian ganjaran itu kepada menteri, seakan-akan menyusut lagi peranan dan kuasa badan perundangan yang telah didominasikan oleh badan eksekutif selama ini dan terutamanya beberapa hari ini? Walaupun portal kelihatan menidakkan kuasa eksekutif khususnya dalam melakukan perintah tahanan, namun kuasa menteri yang diperuntukkan dalam Akta 593 kekal. Persoalan yang kedua berkaitan dengan fasal yang sama, Datuk Seri Speaker, adalah apakah piawaian atau standard yang akan digunakan oleh menteri dalam menentukan seseorang itu, dengan kata lain menunjukkan keberanian, kegigihan dan keupayaan luar biasa. Apakah definisi yang yang kurang jelas ini dengan tambahnya lumayan sehingga RM10,000 boleh menimbulkan kerisauan saya lagi sekali adalah penyalahgunaan. Adakah ini akan menimbulkan penyalahgunaan? Dan saya mengakhiri dengan pindaan pada jadual pertama, Datuk Seri Speaker. Saya nampak kat sini 124B, 124C semuanya kena-mengena dengan parlimentary demokrasi. Dulu kita selalu dikaitkan dengan parliamentary supremacy. Tapi sekarang nampak gaya parliamentary supremacy makin hilang. Makin kakis, Datuk Seri Speaker. Terkakis. Baru masuk ya, Mat. Ya. Makin lama makin habis saya. Boleh saya masih maintain. Tanjung Karang, okey. Dia panggil orang aibkan orang, caci orang, tak apa, itu standard dia. Saya teruskan dengan cara saya, Datuk Seri Speaker. Oh, kalau diganggu saya memberontak, tak ada masalah. Saya respect Datuk Seri Speaker. Kesian. Bagus saya macam tadi katakan, melompat pun dengan sopan yang. Ya betul Datuk Seri Speaker.
Apa salahnya Dato' Sri Speaker? Semua melompat, tapi kena ada tata tertib, tata susila yang kita kena penuhi. Dato' Sri Speaker, masuk balik kepada yang saya terangkan, semuanya kena mengenai dengan aktiviti detrimental to parliamentary democracy. Lepas tu, attempt to commit activity detrimental to parliamentary democracy and documents and publications detrimental to parliamentary democracy. Banyak saya yang kena mengenai dengan parliamentary democracy. So, saya menuntut penjelasan, uraian tentang apakah yang dimaksudkan dengan detrimental to parliamentary democracy ini. Dato' Sri Speaker, akhir kata, akta-akta begini adalah penting sebab ini yang melibatkan mengenai hukuman terhadap seseorang individu. Maka yang terbaik, saya tekankan lagi sekali sebelum kita bincang pada dasar ini, sepatutnya kedua-dua pihak duduk meneliti datang dengan yang terbaik. Sebab jangan kita lupa, kita boleh hukum 1,001 orang yang bersalah, tapi sekalipun kita tak boleh menghukum seorang yang tidak bersalah. Tak kisah Dato' Sri Speaker duduk di sana maupun saya kat sini, kalau besok ada sesiapa dihukum dan didapati tidak bersalah selepas beberapa tahun, saya terlibat bersama. Sebab saya pun duduk kat sini dan tak boleh buat apa-apa. Dato' Sri Speaker, dengan itu saya minta menteri, bukan saya sikit. Saya nak habiskan. Nak habiskan yang penting. Saya minta Yang Berhormat Menteri yang kena mengenai undang-undang sebegini, bukan saja datang dengan undang-undang sebegini sesuka hati, tetapi ada komitmen terhadap apa yang dibentangkan di sini. Dato' Sri Speaker, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Salam reformasi. Ya, terima kasih.